sini. Nanti kita guna. Dan Cik Ain ada daun kucai. Sebelah dia segenggam taugeh. Ini. Okey, tuang dia dalam ni. Kemudian kita masukkan sedikit saja gula. Okey dah. Sikit je, tak nak banyak, nanti manis pula kita cucur udangnya. Ada 1 cawan gandum. Lagi setengah lah, so 1 cawan setengah lah gandum Ada tepung jagung kat sini 2. So kita akan masukkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bila dah sebati semua, so kita akan masukkan kita punya sayur-sayuran tadi lah. Lobak merah, daun kucai dan juga taugeh. Okey, nice. Serbuk kunyit. Bagi slightly kuning-kuning sikit lah. Tak adalah nampak macam apa, kodok tu kan. Nampak ni dah cantik dah colour dia. Okey, so sekarang kita nak biarkan dia perap dalam 10 ke 15 minit. Okey, untuk buat cucur udang ni, Cik Ain pakai sudip yang melengkung macam ni dan dia besi. Sebab Cik Ain nak buat bentuk dia bulat lah macam tu. So kalau korang nak yang lepeh, guna sudip lepeh, so nanti dia akan jadi crunchy lah. Rendam dulu sudip ni dalam minyak panas ni. So kita akan letak atas ni. Zoom sikit boleh ke? Dan kita akan letak udang sekok. Oh, bersih. Lepas tu kita letakkan dia dalam ni. Okey, dah siap. Okey, dah siap ni yang terakhir. Cik Ain goreng 5 ketul je, nanti tak habis. Nampak tak crunchy kan bunyi dia? Tak timun sikit. Okey, kan cantik tu macam makan kat kedai. Pakai sos yang ini, okey? Sos cili Thai. Wah! So kita nak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar tak? Dengan udang yang besar dia, dengan fresh dia, and then dia punya rasa masin dia just nice je dengan sos dia. Dengan luar dia crunchy, crispy, tengah dia lembut. Wah, satu nikmat. So jangan lupa cuba, okay, bye. Cik nak makan lagi. Korang dah dapatkan belum buku seminit resepi? Kalau belum, dapatkan di seminitresepi.my, okay? So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye!